Ya bukan tadi. Dik. Sik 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 sik. Hop. Yo. Hop. Kamu mana? Kok medit? Loh, gak apa-apa, gak apa-apa. Gak apa-apa, gak apa-apa. Santai. Kamu kelihatan dikit. Kelihatan. Sini, sini. Ya, terus, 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 terus. Biarkan semuanya terjadi, tetap mencintai. Minta tolong lampu nih. Ya, tidak. Kayak nih. Apa, Pak? Kaca. Pengen kecil. Ngaduk kok coy. Yo. Yo. Kambe rasa piye lo. Yo yo. Yo. Yo, bantu ye. Hai guys, jangan lupa nyalain notification-nya, jangan lupa subscribe.